selamat bergabung buat semua yang sedang mengikuti kami dalam program Pastors Kids Online Evangelism. Hari ini merupakan hari yang ke-6 acara kita. Tema program kita ialah Trust and Obey, percaya dan menuruti. Pemimpin nyanyian kita pada hari ini ialah PK Shannon Sibon. Doa pembukaan akan dilayangkan oleh PK Shannon Sibon. Khotbah akan dibawakan oleh pembicara kita, PK Jeremiah Ladin. Sepanjang program ini, kami akan mengadakan doa kelompok bagi setiap doa permohonan anda. Anda boleh menyampaikan doa permohonan anda di ruangan komentar di bawah. Saya berharap anda tetap setia bersama kami sehingga ke hujung rancangan ini. Hi everyone, for our first song, we sing He's Able. He's able, He's able, I know He's able, I know my Lord is able to carry me through. He's able, He's able, I know He's able, I know my Lord is able to carry me through. He heals the brokenhearted and sets the captives free. He led the lame to walk again and causes the blind to see. I know He's able, He's able, I know He's able, I know my Lord is able to carry me through. Jika serta Tuhan kita selalu jalan, sungguh cahaya terangnya diberi. Jika kita turut, tentu kita luput, serta segala yang terus berbakti. Terus berbakti, sungguh Tuhan memberi sukacita yang sangat. Jika terus berbakti, tiada bayang lagi dan awan di langit, kuasa Tuhan melenyapkannya. Gembira ku rasa dan aman sentosa, karena terus berbakti padanya. Terus berbakti, sungguh Tuhan memberi sukacita yang sangat. Jika terus berbakti, kita tiada penat atau hati pun berat, karena Tuhan seserta kita. Duka cita hilang, jiwa ada senang, jika terus berbakti padanya. Terus
close our eyes as I lead in prayer. Oh, gracious Father in heaven, thank you so much for the wonderful days, wonderful moment, rainy days, the brighter day today, and also the hustle bustle of life. And thank you so much for listening us inside, Lord. Lord, as you know, right at this moment, as we are about to listen to your word, prepare our hearts and mind so that we can understand and focus to you and your word, Lord. Lord, please be with the speaker that will share your word. May the Holy Spirit will be with the speaker to share your word, Lord. And Lord, help us to understand your word so that whatever the speaker says, the speaker spoke, we will apply it in our life, Lord. Lord, thank you so much for hearing and answering our prayer. All this I surrender into your hands. In Jesus' name I pray. Amen. Selamat sejahtera kepada semua yang sedang menonton dimanapun Anda berada. Pada hari ini, saya akan mengongsikan perkongsian yang bertajuk Berani untuk Berbeda. Jadi, dalam pemikiran Anda, apa yang Anda tahu mengenai perkataan ini? Berbeza ataupun berbeda. Definisi berbeda adalah kita melakukan sesuatu yang lain daripada apa yang orang lakukan. Jadi, saya akan mengongsikan mengenai seorang tokoh Alkitab ataupun seorang pemuda yang berada ataupun yang ada dalam Alkitab yang bernama Daniel. Jadi, apa kaitan Daniel dengan topik yang saya akan berikan? Saya akan terangkan sebentar lagi. Okey, berbalik kepada Daniel. Siapa Daniel? Menurut Alkitab, Daniel merupakan seorang yang sempurna, tanpa cacat celah. Ini secara fizikal ya. Dia seorang yang tampan dan dia adalah seorang yang mudah untuk belajar. Dia seseorang yang, apa kita cakap, dia macam span. Dia mudah untuk menyerap pengetahuan dan dia merupakan seorang yang sempurna dan dia layak untuk menjadi hamba raja. Ini adalah, bukan saya katakan, tapi ini menurut apa yang Alkitab sendiri katakan dalam buku Daniel 1 pasal 4. Okey, jadi apa kaitan Daniel dengan apa yang ingin saya kongsikan adalah Daniel seorang yang menurut ataupun dia seorang yang penurut. Kita boleh cakap begitu, dia adalah seorang yang penurut. Okey, apakah ciri-ciri ini yang membuatkan benda ini special ataupun istimewa? Ingat, adakah kita mengingati bahawa Daniel merupakan seorang pemuda yang lain daripada yang lain? Okey, kenapa saya cakap begini? Dalam Daniel 1 ayat 8 dia mengatakan bahawa Daniel memilih untuk tidak menajiskan dirinya dengan memakan makanan dan minuman raja. Ataupun kalau kita boleh lihat pada masa itu, yang dikatakan makanan dan minuman raja adalah makanan yang berasaskan daging. Lepas tu minuman raja ni adalah berasaskan apa? Alkohol. Ya. Jadi Daniel dan kawan-kawannya, mereka memilih untuk tetap menurut Tuhan. Mereka memilih untuk tetap setia kepada Tuhan dan tidak makan ataupun dia orang tidak mengambil makanan yang dihidangkan. Sebaliknya mereka hanya memilih untuk makan sayur-sayuran dan air biasa. Itu adalah cerita yang mengenai si Daniel ini. Jadi, apa kaitan dia ataupun apa benda yang ingin saya tekankan di sini adalah kita harus menjadi seperti Daniel, di mana walaupun dia berada di hadapan orang besar sekalipun, dia memilih untuk tetap menurut Tuhan. Dia memilih untuk tetap setia dengan Tuhan. Okey, apa yang Alkitab katakan mengenai penurutan? Okey, saya akan berkongsikan 3 ayat
yang kita boleh buka bersama-sama dengan saya. Yang pertama adalah dari Matius 7 ayat 24 mengatakan, barang siapa yang mendengar perkataanku dan mempraktikkan perkataanku adalah seperti orang pintar yang membina rumahnya di atas batu karang ataupun batu. Okey, di sini kita dapat tahu bahawa perkataan ini adalah perkataan daripada mulut Yesus sendiri. Di sini dia mengatakan bahawa sesiapa yang mendengar dan mempraktikkan ataupun menggunakan perkataannya dalam kehidupan mereka adalah orang pintar. Okey, ayat seterusnya dari buku Amsal 10 ayat 17. Di sini dia mengatakan, sesiapa yang hidup secara berdisiplin ataupun sesiapa yang menuruti perkataanku, dia menjalani ataupun dia hidup menurut kehendakku. Tetapi sesiapa yang menghindari ataupun di sini cakap ignores, menghindari pembetulan ataupun dia tidak mahu dibetulkan, dia akan tersesat. Mungkin kita pernah mendengar peribahasa ini mengatakan, kalau anda tidak tahu, anda pasti akan sesat jalan. Kalau tidak tahu, anda perlu tanya. Jadi buku Amsal ini dia menetapkan bahawa ataupun dia menyatakan bahawa kita sebagai manusia, kita harus dan kita perlu untuk melakukan apa yang Tuhan inginkan. Kita sekiranya kita macam apa orang cakap bebal ataupun mungkin kita tidak mahu dengar cakap, seperti contoh yang kita biasa dengarlah, kalau ibu bapa kita cakap, oi jangan buat begini, jangan buat begitu. Kalau kita tidak dengar, semestinya kita akan terkena sesuatu. Saya rasa semua kita mempunyai pengalaman begini kan. Kita mengatakan, tidak apalah, tiba-tiba jatuhlah, itulah. Itu adalah salah satu contoh yang biasa kita dengar. Okey, dan contoh yang ketiga adalah dari buku Yakobus 1 ayat 22. Dia katakan di sini, jangan hanya mendengar, tetapi lakukanlah apa yang kamu dengar. Secara umumnya di sini dia mengatakan bahawa kalau kita mendengar, kita perlu lakukan apa yang kita dengar. Sama seperti juga kalau orang cakap, oi kamu ni cakap tidak serupa, bikin. Ini adalah salah satu contoh di mana kita harus melakukan apa yang kita cakap. Kalau kamu cakap A, kamu mesti buat A. Itu adalah apa yang Alkitab katakan mengenai obedience ataupun penurutan. Okey, dan di sini saya akan mengongsikan juga 3 sebab kenapa penurutan itu penting. Yang pertama adalah Yesus sendiri yang menyuruh kita untuk menurut perkataannya. Okey, di mana ayat ini? Ayat ini boleh kita jumpa dalam buku Yohanes 14 ayat 15. Di sini dia mengatakan bahawa jika engkau mengasihi aku, ikutilah perintahku, ataupun dalam bahasa Inggrisnya di sini dia mengatakan, if you love me, you will keep my commandments. Kita harus tahu bahawa kita manusia adalah orang yang tidak sempurna. Jika kita sempurna, tidak mungkin Yesus perlu untuk turun ke dunia, turun dari takhtanya, mengotorkan diri dia, bergaul dengan kita manusia yang berdosa. Jadi itu adalah sebab di mana ataupun itulah sebab kenapa kita harus menurut. Kerana pengorbanan yang Yesus telah lakukan adalah sangat besar dan dia macam terlalu sukar untuk dibayangkan. Bayangkan, dia senang, dia memang terlalu apa orang cakap selesa, sudah selesa, tetapi oleh sebab apa? Oleh sebab kasih sayang dia kepada kita, dia sanggup untuk menjadi domba yang tersembelih untuk menebus dosa kita. Ini adalah sebab kenapa kita perlu menurut Tuhan. Yang kedua adalah
Tuhan memberikan ganjaran kepada orang yang menurutinya. Okey, ini adalah contoh yang saya dapat ataupun ayat yang boleh memberikan promise ataupun memberikan kita kesenangan mengenai janji Tuhan mengenai penurutan ataupun penurutan, kalau kita menurut akan diberi ganjaran. Okey, janji ini boleh kita lihat dalam buku Kejadian 22 ayat 17 hingga 18. Di sini dia mengatakan, "Aku akan berkati engkau dan menjadikan keturunanmu seperti bintang di langit dan seperti pasir di pantai." Kita imagine betapa banyaknya berkat yang diberikan jika kita menurut Tuhan. Dikatakan di sini juga, keturunanmu akan tinggal di tanah jajahan musuh mereka. Maksudnya mereka akan menjadi suatu yang berkuasa ataupun suatu umat yang berkuasa. Dan ayat 18 di sini dia mengatakan, dan melalui keturunanmu semua bangsa di bumi akan diberkati kerana engkau telah menuruti aku. Kalau kita lihat apa yang sejarah yang berlaku di sebalik penulisan ayat ini adalah di mana ini adalah janji Tuhan kepada Abraham. Kita tahu bahawa Abraham adalah bapa kepada segala bangsa dan kita juga pernah mendengar lagu mengenai Bapa Abraham. Mungkin kita semua pernah, saya rasa bukan mungkin, tapi semua kita pernah mendengar lagu ini. Dan ini adalah janji Abraham ataupun janji Tuhan kepada Abraham. Kerana kalau kita ingat apa yang Abraham lakukan adalah ada dua, apa orang cakap, ada dua kejadian yang kita boleh cakap yang besar lah. Yang pertama adalah semasa Tuhan inginkan dia keluar dari tanah. Bayangkan kamu diarahkan untuk pergi ke sesuatu tempat yang kamu langsung tidak tahu. Tetapi Abraham, dia tidak, apa orang cakap, dia tidak dia tidak tertanya-tanya. Dia tidak tanya, kalau saya pergi sini begini, tidak. Dia terus menurut apa yang Tuhan beritahu kepada dia dan dia pergi. Dan kedua adalah semasa Tuhan meminta dia untuk membunuh anaknya, Isaac. Ataupun kalau bahasa Malaysia, Ishak. Ya, kita tengok bahawa betapa menurutnya Abraham kepada Tuhan. Dia tidak menanyakan, dia tidak sempat ataupun dia tidak pernah terfikir pun mahu berkata kepada Tuhan ataupun dia tidak pernah berfikir pun mahu, apa orang cakap, tawar-menawar dengan Tuhan. Dia tidak pernah terfikir pun, oh Tuhan, kenapa harus anak saya, tidak boleh dengan binatang kah? Tidak. Abraham, dia tidak bertanya-tanya apapun. Dia seorang yang sangat penurut. Sebab dia percaya dan dia tahu bahawa Tuhan ada sentiasa dengannya. Dan yang ketiga adalah penurutan melambangkan iman. Kenapa saya mengatakan bahawa penurutan melambangkan iman? Kerana apabila kita menurut Tuhan, kita membenarkan Tuhan untuk menjadi Tuhan. Jadi apa yang saya maksudkan dengan kita membenarkan Tuhan untuk menjadi Tuhan? Saya ingin mengatakan di sini bahawa jika kita mengatakan bahawa ataupun statement saya yang tadi, Tuhan, kita membenarkan Tuhan menjadi Tuhan adalah kita membenarkan Dia campur tangan dalam kehidupan kita. Kita bayangkan kalau tiada campur tangan Tuhan dalam kehidupan kita, kebanyakannya kita merasakan bahawa jiwa kita selalu kosong. Okey? Ada kemungkinan kalau kita lihat bahawa jika kita percaya kepada Tuhan ataupun jika kita mempunyai iman kepada Tuhan, ini berarti bahawa apa saja yang berlaku dalam kehidupan kita, jika kita memberikannya kepada Tuhan, apa keputusan yang akan terjadi pun, kita tidak akan pernah menyalahkan diri kita sendiri. Dan kita berasa puas hati kerana kita tahu bahawa jika perkara ini tidak menjadi, Tuhan ada
rancangan yang lebih baik untuk kita semua. Itu apa yang saya katakan mengenai penurutan melambangkan ataupun menggambarkan iman seseorang. Jadi, jika kita membenarkan Tuhan untuk campur tangan dalam kehidupan kita, nescaya kita akan mendapatkan berkat yang berkelimpahan. Jadi, ayat yang terakhir yang saya ingin kongsikan kepada kita semua pada hari ini adalah terdapat dalam buku 1 Yohanes 2 ayat 3 hingga 6. Di sini dia mengatakan, kita tahu bahwa kita perlu menyimpan hukumnya. Tetapi barang siapa yang mengatakan, aku tahu Tuhan, tetapi tidak melakukan apa yang Tuhan katakan, mereka adalah pendusta ataupun penipu, dan kebenaran tiada dalam mereka. Tetapi sesiapa yang menurut ataupun mendengar ataupun melakukan perkataan Tuhan ataupun apa yang Tuhan inginkan ataupun apa yang Tuhan telah catatkan dalam Alkitab, maka kasih karunia Tuhan ada dalam mereka. Ini adalah bagaimana kita tahu bahwa kita hidup dalam Tuhan. Jika kita mengatakan bahwa kita hidup dalam Tuhan, kita harus hidup seperti Yesus. Tetapi ingatlah bahwa saudara, penurutan ini bukanlah sesuatu yang mudah, ya. Penurutan adalah sesuatu yang sangat susah. Kenapa saya cakap begini? Oke, kita bayangkan ibu bapa kita. Walaupun mereka ibu bapa kita yang melahirkan kita, yang menjaga kita dari kecil, tapi memang boleh saya cakap memang susah betul untuk kita menurut apa yang ibu bapa kita cakap ataupun apa yang ibu bapa kita mahu kita buat. Imagine ataupun bayangkan Tuhan. Siapa itu Tuhan? Kita tidak pernah lihat Tuhan pun. Macam mana kita mahu mendengar dia? Betul tidak? Ini adalah sesuatu yang di luar jangkaan ataupun di luar kapasiti kita sebagai manusia. Oleh itu sebabnya kenapa kita sebagai manusia, kita perlu ada iman. Apa maksud iman? Definisi iman sendiri adalah kita mempercayai sesuatu yang di luar batasan ataupun something supernatural. Kita mempercayai sesuatu yang sangat tidak boleh masuk di akal. Tetapi ingatlah bahwa Tuhan sentiasa dapat melakukan mujizat yang nyata. Dan kita harus tahu bahwa jika kita percaya kepada Tuhan, Tuhan akan memberikan segala sesuatu dan dia tidak akan pernah tamak ataupun dia tidak pernah akan teragak-agak untuk memberikan ganjaran kepada kita jikalau kita menurut dia. Saudara-saudara semua, saya ingin memanggil kita semua untuk tetaplah menurut apa yang Tuhan inginkan dalam kehidupan kita. Kita perlu memilih sama ada kita ingin menurut Tuhan ataupun kita ingin menurut dunia. Ingatlah bahwa penurutan itu adalah pilihan. Jadi biarlah kita melakukan pilihan yang betul dan memuliakan nama Tuhan. Terima kasih kerana telah beserta dengan kami. Okay, for our second song, we say thank you, Lord. Thank you, Lord, for saving my soul. Thank you, Lord, for making me whole. Thank you, Lord, for giving to me thy great salvation so free. Oke, mari kita berdoa.
Bapa kami yang bertakhta di surga, terima kasih atas segala pimpinan yang telah Engkau berikan, dan message tadi biarlah ia menjadi pedoman untuk kami semua dalam kehidupan kami. Semua ini kami serahkan dalam nama Yesus Kristus menjadi juru selamat kami semua. Amin. Selesai sudah program hari ke-6 kita. Semoga anda diberkati oleh khotbah yang telah disampaikan oleh pembicara kita pada malam ini. Semoga kita berjumpa lagi di hari esok pada waktu yang sama dalam acara Pastors Kids Evangelism 2021. Tuhan memberkati.